sepatutnya kita dah tak boleh jumpa. Saya tahu. Cuma saya rindu nak sembang dengan awak. Awak okey? Dah call parents awak dah? Saya tak ada kekuatan lagi. Rai. Awak kan janji dengan saya awak nak call mak dan abah awak. Lepas tu awak janji dengan saya awak nak jaga diri awak kan?